اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah, nabiyina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka, la ilma lana, illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim, wa la hawla, wa la quwata, illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma rabbi syarah lana sudurana, Ya Allah, lapangkanlah hati-hati kami. Wa yassir umurana. Permudahkanlah segala urusan kami. Wahlul uqdatan min al-sinatina. Bukakanlah, Ya Allah, apa jua ikatan yang ada pada lidah-lidah kami. Yafqahu akwalana. Agar boleh difahami tutur bicara kami. Allahumma fakihna fid din. Ya Allah, Berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama. Wa alimna ta'wil. Ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Kepadamu, Ya Allah, kami memohon ilmu yang boleh mendatangkan manfaat. Warizkan wasi'an tayyiba Rezeki yang luas Melimpah ruah Lagi halal bersih suci Wa amalan mutakabbala Amalan yang diterima Wa shifa'an min kulli da' Dan sembuh daripada segala jenis penyakit Amin Amin Ya Rabbal Alamin Ahlan-ahlan kepada semua Selamat malam Salam pertemuan dalam sirah Nabi SAW Siri yang ke-207 Berkongsi, bercerita, bercakap tentang insan yang paling mulia Kita panggil Nabi dengan gelaran Ashraful Makhlukat Insan yang paling mulia Kekasih Allah, Habibullah Itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah pertemukan kita dengan baginda Kita layak beroleh syafaat baginda Dan moga Allah pilih kita untuk masukkan kita ke dalam syurga Bersama dengan baginda Nabi SAW Ahlan-ahlan Haifa, Najwa, Ara Terima kasih bantu Syekh Rosdi, Samsuri, Lia, Cik Lia Stargazing, Mami, Om, Mami Oma Nazmi, Dapo, Wan Biba, Zaini Daud, Hasbiha Ahlan-ahlan kepada semua Di ruangan FB Kak Rosina Kak Ngah Rosni Fatimah Az-Zahra Kemudian Siti Maria Serta semua sahabat-sahabat yang lain Ahlan-ahlan kepada semua Mungkin sebaik untuk bantu share Bantu untuk kongsi hashtag rakan-rakan sebaluaskan mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat kita nak sambung perkongsian menggunakan kitab sirah nabawiyah ar-ra'iqul maktum dan pada siri kali ini kita telah tiba pada muka surat 354 di mana penulis buku membawakan tajuk pada muka surat 35, 354 ini dua pihak yang telah mula berhadapan iltaqa pertemuan di antara jaisain dua kumpulan iaitu Abu Jahal dan bala tentera Quraisy dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat baginda yang sentiasa setia sanggup berkorban segalanya untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semalam kita telah kongsikan Bagaimana Abu Jahal berjaya mempertahankan orang Quraisy daripada ikut Walid bin Utbah daripada ikut Utbah bin Rabi'ah dan pulang ke Mekah. Itu kita telah baca. Walaupun ada perpecahan di kalangan Quraisy, tetapi Abu Jahal berjaya mengekalkan pasukannya yang sedia ada untuk meneruskan perang. Maka hari ini kita telah tiba pada tajuk bertemunya tentera Abu Jahal bersama dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muka surat 354. Kata penulis buku, apabila tentera musyrikin mula menampilkan diri dan kedua-dua pihak berhadapan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berdoa dalam sabda baginda, "Ya Allah, inilah orang Quraisy telah datang dengan penuh kesombongan. Mereka sanggup menentang engkau, Ya Allah, dan mendustakan Rasulmu, Ya Allah. Maka engkau musnahkanlah mereka pada pagi ini. Itu doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Daripada sini kita belajar, Nabi mentarbiah kita. Nabi mendidik kita untuk memperbiasakan diri dalam apa pun perkara mulakan dengan doa mulakan dengan doa kita permulaan makan nabi dah ajar doa suami isteri permulaan hubungan nabi ajar doa kita nak masuk bilik air nabi ajar doa nak masuk masjid nabi ajar doa nak masuk rumah nabi ajar doa maka daripada sini sebelum mulanya perang Saat permulaan pertemuan Nabi dah angkat tangan berdoa. Menjadi satu pengajaran penting kepada kita belajar untuk meminta kepada Allah pada setiap waktu dan keadaan. Lagi-lagi permulaan sesuatu urusan yang kita nak buat. Kita pagi-pagi start kenderaan nak pergi kerja, mulakan dengan doa, minta agar Allah istiqamahkan kita mencari rezeki yang halal tidak terjebak dan tidak mengambil rezeki yang haram mulakan dengan berdoa sebab itu setiap perbuatan nabi nabi tunjukkan ada doa nak pakai pakaian ada doa dia sehingga kan dalam hadis nabi SAW mendidik kita mintalah dengan Allah walaupun perkara-perkara yang nampak remeh nampak remeh nampak kecil Nabi suruh untuk minta dengan Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mintalah dengan Allah walaupun ketika putusnya tali kasut Syis anak Ali. Bila putus tali kasut boleh je baiki sendiri zaman dulu ataupun zaman kita boleh beli je kasut baru. Tapi Nabi ajar untuk minta dengan Allah. Iyaka na'bud. Dalam surah Al-Fatihah kita membuat ikrar pengakuan Iyaka na'bud Hanya kepadamu kami memperhambakan diri Wa iyaka nasta'in Dan hanya kepadamu kami meminta ya Allah Belajar minta dengan Allah Alan-alan -al Suhana Syuhada Fatimah Azhara Icha Caca Mohon jasa baik yang baru join Bantu share Bantu untuk kongsi Tak rakan-rakan Sebaluaskan mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Maka Nabi berdoa. Maka dalam doa Nabi apakah yang Nabi sebut tentang keburukan Quraisy? Maka Nabi berdoa, "Ya Allah, inilah orang Quraisy yang telah datang dengan kesombongan." Dan ini yang Allah sebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Anfal pada juz yang ke-10. Firman Allah menceritakan keadaan orang Quraisy sewaktu mereka datang ke per, untuk peperangan Badar pada surah yang ke-8 Al-Anfal ayat yang ke-47. Surah Al-Anfal ayat 47. Maka Allah berfirman wala takunu dan janganlah kamu menjadi kalzinah seperti orang-orang yang kharaju mereka telah keluar daripada Mekah min diarihim daripada rumah-rumah mereka bagaimana sifat Quraisy apabila datang untuk berperang batara penuh dengan kesombongan wari'a annas dan menunjuk-nunjuk kepada manusia sombong maka daripada banyak-banyak sifat buruk orang Quraisy yang Nabi sebut dalam doa baginda adalah Ya Allah mereka telah datang dengan penuh kesombongan. Daripada sini menjadi pengajaran kepada kita betapa bencinya Allah dan Rasul kepada orang yang ada sifat sombong. Maka bersihkan diri daripada sifat sombong. Bersihkan diri. Bersihkan hati daripada sifat sombong. Hias diri kita dengan sifat tawaduk, merendahkan diri. Jangan sombong. Maka Nabi berdoa, Ya Allah, inilah orang Quraisy yang telah datang dengan sombong dan dan megahnya. Mereka menentang engkau dan mendustakan Rasulmu. Ya Allah, maka engkau musnahkanlah mereka pada pagi ini. Daripada sini, kita mendapat pengajaran yang ketiga. Apabila Nabi mendoakan kemusnahan orang Quraisy, Walaupun Nabi adalah seorang yang sangat menginginkan hidayah petunjuk untuk manusia menjadi dalil kepada kita, pengajaran yang ketiga harus boleh untuk mendoakan kebinasaan kepada musuh-musuh Allah. Boleh mendoakan kebinasaan. Sebab itu kadang-kadang dalam kunun nazilah bila kita mendoakan kebinasaan untuk pelampau-pelampau golongan apa Yahudi dan Zionis maka ianya adalah pada waktu itu tidak ada masalah keharusan untuk mendoakan kebinasaan bagi musuh-musuh Allah sebab itu Nabi kata ya Allah musnahkan mereka pada pagi ini ahlan-ahlan Kak Jamila Zainal Abidin dapur caca ahlan-ahlan Mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi tak rakan-rakan, sebaluaskan. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maka kata penulis buku, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat utbah di atas unta merahnya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kalaulah ada kebaikan dalam kalangan seorang mereka tentunya ia berada pada penunggang unta merah itu kalau mereka mematuhinya sudah tentu mereka membuat keputusan yang betul maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kenapa mereka tak dengar cakap Utbah bin Rabi'ah kan semalam kita telah baca Bagaimana antara pemimpin Quraisy yang pujuk orang-orang Quraisy untuk balik Mekah jangan perang. Namanya adalah Utbah bin Rabi'ah. Baru semalam kita baca, maka namanya adalah Utbah bin Rabi'ah. Dia pujuk orang Quraisy balik tak payah perang sebab Muhammad dan sebahagian orang-orang Muhajirin adalah keluarga kita dan dia pun tak nak perang sebab dia telah mendengar laporan akan ada banyak kematian daripada kalangan tentera Quraisy sekiranya berlaku perang. Maka sebab itu ketika Nabi nampak Utbah bin Rabi'ah sedang menunggang unta, Nabi bersabda, "Kalaulah orang Quraisy dengar cakap Utbah, nescaya mereka membuat keputusan yang tepat untuk tak perang. Tapi malangnya tidak, mereka telah berjaya dikuasai oleh Abu Jahal." melalui manipulasi emosi yang Abu Jahal buat. Kita dah baca kisahnya semalam. Maka Nabi menzahirkan kekesalan, kalaulah orang Quraisy dengar cakap Utbah bin Rabi'ah, nescaya tepat keputusan mereka iaitu jangan berperang. Namun malangnya mereka berdegil dan mereka lebih terpesona dengan kata-kata Abu Jahal dan juga perancangan Abu Jahal Kata penulis buku, kemudian Nabi SAW meluruskan barisan tentera Islam. Sedang Nabi SAW meluruskan barisan, berlakulah sesuatu yang menghairankan. Tapi daripada sini, pengajaran yang kita boleh dapat adalah bagaimana dalam peperangan pun ada barisan. Ada barisan, ada soft. Ada soft. Sebab itu dalam solat Nabi sangat-sangat menekankan tentang betapa lurus sof itu mesti berlaku. Sehingga kan Nabi bersabda, فَإِنَّ تَسْوِيَةَ السُّفُوف Maka sesungguhnya kesempurnaan sof termasuk daripada sempurnanya solat. Sebab itu dalam solat kita kena belajar meluruskan sof. Kerana dalam perang, setiap barisan, setiap kedudukan, adalah sangat penting. Maka daripada barisan perang, kita belajar kepentingan barisan sof. Dalam sebahagian riwayat, ada dinukilkan bahawa Nabi tidak akan memulakan solat selagi sof tak lurus. Selagi sof tak lurus, Nabi tidak akan memulakan solat. Kadangkala, pada bulan Ramadan, Terutamanya pada solat terawih Pada sebahagian masjid dan surau Pada sebahagian tempat Jemaah muslimat masih lagi kadang-kadang solat dalam keadaan tidak memenuh dan meluruskan sof Maka bagaimana nak datang penyatuan tersebut Kadang-kadang ada orang sof kat belakang Tengah kosong Terutamanya pada Ramadan Kita selalu nampak Kita selalu nampak Walau dalam hadis Nabi bersabda dengan tegas Kesempurnaan sof Termasuk daripada sempurnanya solat Fa inna taswiyata sufufi Min tamami Maka sempurna sof Termasuk daripada sempurnanya solat Sebab itu Sekadar perkongsian dan peringatan Pada para ibu para jemaah muslimat belajar berusaha untuk penuhkan sof. Tak banyak kalori terbakar pun kalau kita maju beberapa sof ke depan dan penuhkan. Tak ada sampai bekak kaki kalaulah kita maju ke depan dan penuhkan sof. Maka penuhkan sof. Selalunya jemaah muslimin insya Allah mereka selalu ambil berat. Tetapi pada bulan Ramadan terutamanya, tarawih terutamanya, kadang -kadang soft nampak lompong. terutamanya bahagian muslimat. Ada yang solat kat belakang, tak nak maju ke depan. Ada yang kosong tengah-tengah. Ada yang tak nak isi soft yang masih kosong. Maka daripada soft-soft medan perang, daripada situ kita belajar penting juga soft dalam solat. Soft dalam dalam solat. Maka sebab itu pentingnya mengambil berat tentang tentang soft. Maka Nabi SAW meluruskan perbarisan tentera Islam dan nak perang ni. Nabi SAW susun sahabat ini kat mana, kumpulan ini kat mana, siapa yang berada di bahagian Al-Maimanah, sayap kanan, siapa yang berada di bahagian Al-Maisarah, sayap kiri, siapa yang berada di depan, siapa yang berada di belakang. Maka pada waktu itu Nabi SAW ambil berat Kalau saf terputus macam mana dengan solat? Solat tetap sah Solat berjemaah tetap sah Cuma hilangnya kesempurnaan solat Apa hala saf tersebut akan akan hilang Tak adalah batal berjemaah Kalau kita tidak penuhkan saf Ataupun kita tidak luruskan saf Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ajma'in Maka bagaimana Nabi luruskan saf tentera? Ketika itu Nabi memegang batang panah yang belum dipasang mata. Maksudnya ada kayu batang panah. Nabi pegang kayu itu. Maka Nabi gunakan untuk meluruskan barisan tentera Islam. Nabi luruskan dengan kayu daripada batang anak panah. Tapi hujung dia tak tajam. Tak dipasang. Hujung yang tajam. Maka Nabi luruskan soft baginda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Sedang Nabi luruskan barisan tentera, ada seorang sahabat muka surat 355. Ada seorang sahabat namanya Sawad bin Ghaziyah. Sawad. Sinwaw alif dal Sawad bin Ghaziyah. Kedudukannya berada agak terkeluar daripada barisan. Lalu Nabi SAW cucuk dengan kayu yang ada pada tangan baginda. Tak tajam kayu tu. Nabi cucuk pada perut Sawad bin Ghaziyah dengan batang kayu anak panah itu dan berkata, Samakan barisan kamu, wahai Sa'ad. Nabi kata, luruskan sof. Walaupun bukan solat. Nabi kata, luruskan sof. Lalu Sawad menjawab, Wahai Rasulullah, tindakanmu itu telah menyakiti aku. Maka aku ingin untuk membalas tindakan kamu, wahai Rasulullah. Dia kata, wahai Rasulullah sakit tadi kau cucuk Aku nak kisos nak kisah dia nak buat balik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia nak cucuk balik perut Nabi dengan kayu so dia kata Nabi buat begitu sakit badannya ada sebab kenapa dia berkata begitu maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu kata baik buatlah maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun singkap baju Nabi sedikit dan Nabi kata balaslah Rupa-rupa ni Sawad bin Ghaziyah dia bukan nak cucuk perut Nabi dengan kayu balik. Rupa-rupanya Sawad berkata begitu, tiba-tiba Sawad bin Raziah memeluk Nabi SAW lalu mencium perut mulia baginda Nabi SAW. Rupa-rupanya dia nak bersentuhan dengan jasad baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi terkejut, Nabi kata apa yang kamu buat wahai Sawad? Maka beliau berkata wahai Rasulullah, sekarang ini Uh, Wahai Rasulullah, sekarang ini sudah sedia menanti apa yang engkau lihat. Maka aku mahu hubungan terakhirku bersamamu ialah bersentuhnya kulitku dengan kulitmu. Maksudnya dia tahu dia mungkin terbunuh dalam medan perang badar, maka dia nak benda yang terakhir kulit dia dapat bersentuh dengan kulit Nabi saw. Ini kecintaan para sahabat terhadap baginda Nabi SAW. Maka sahabat ini nama dia Sawad bin Ghaziyah. Satu isu sekejap. Allah salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maka sahabat ni, dia punya sayangkan Nabi dia nak peluk dan bersentuhan kulitnya dengan kulit Nabi SAW Sebab itu dia minta kisah Bila Nabi cocok perut dia Maka rupa-rupanya dia bukan nak kisah Dia ingin untuk memeluk baginda Nabi SAW Seterusnya Kata penulis buku Muka surat 355 Setelah barisan tentera Islam semuanya telah lurus Pentingnya saf Dalam perang dalam solat disiplin ha, ini menunjukkan kepada kita disiplin maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan arahan kepada pasukan baginda apakah arahan yang Nabi keluarkan jangan memulakan serangan kecuali selepas mendapat perintah daripada Nabi Nabi kata jangan ada sesiapa yang mulakan serangan jangan ada sesiapa yang mulakan serangan Daripada sini kita belajar bagaimana Nabi seboleh mungkin nak elakkan pergaduhan dan perang. Seboleh mungkin. Nabi tak nak menjadi orang yang mula yang menjadi pemula kepada serangan. Sebab itu kita belajar dalam perang sekalipun Nabi kalaulah boleh Nabi SAW tak nak berperang kalaulah boleh. Sebab itu bila Nabi SAW kita baca dalam sirah Nabi bila tiba ke tempat musuh sekalipun Nabi akan bagi peluang Kalaulah mereka masuk Islam Nabi tak akan ganggu mereka Kalaulah mereka tak nak masuk Islam Mereka sanggup bayar jizyah Bayaran secara tahunan Nabi akan jaga mereka Dan jalan terakhir Barulah ketika itu peperangan Allahumma salli ala Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Maka Nabi tak nak mulakan perang. Nabi tak nak mulakan perang. Walaupun dah berada dekat medan perang. Kadangkala terbalik dengan kita. Kita kadangkala tak ada sebab nak bergaduh. Nak angkat senjata. Nak bertumbuk. Nak berbalah. Walau umat Islam kena menjadi orang yang belajar untuk mendamaikan. Selagi boleh Elakkan pergaduhan Elakkan perbalahan Elakkan sebarang pertempuran dan peperangan <coughs> Maka Nabi tak izinkan mulakan peperangan Daripada sini juga kita belajar betapa taatnya Para sahabat kepada Nabi SAW Taat kepada kepada Rasul Taat kepada Nabi SAW Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Kata penulis buku ketika mana menerangkan taktik perang baginda Maka sabda Nabi SAW Apabila musuh telah mula menyerbu kamu Maksudnya Nabi kata biar musuh serang dulu Apabila musuh telah menyerbu kamu Maka mulakan dengan panah terhadap musuh Serta teruslah bertahan dengan anak-anak panah kamu Nabi kata bila musuh serang Biar musuh datang Dan kita hanya serang dengan anak panah dan jangan angkat pedang Teruskan dengan anak panah Dan bila musuh dah dekat sabda Nabi Teruslah bertahan dengan anak-anak panah kamu Jangan kamu gunuskan pedang Melainkan setelah musuh merempuh ke celah-celah kamu Ini salah satu taktik Nabi Nabi kata Bila musuh jauh Biar musuh datang kepada kita Kita dah memang ada pada soft Ada pada soft Ada pada lapisan Sementara orang-orang yang datang menyerbu mereka dah pecah dah saf mereka. Mereka dah putus dah saf mereka. Mereka telah bertibaran dah saf sebab mereka sedang berlari hampir kepada tentera Islam. Maka sebab itu Nabi kata bila musuh datang kekal pada saf. Jangan keluar daripada saf. Lawan dengan anak panah. Dan bila dah dekat dah masuk celah-celah barulah mulakan dengan pedang pentingnya soft pentingnya soft walaupun ketika mana saat peperangan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali washabi ajmain kata penulis buku sementara itu di pihak tentera musyrikin maka Abu Jahal ada kisahnya pula apakah kisah Abu Jahal kita sambung esok insya-Allah sambung esok sama esok sebab teh tarik saya dah siap dah Uh, isteri saya buat teh tarik Maka uh, apa, Teh tarik dah siap Maka kita sambung esok insyaAllah Terima kasih semua Sehari kita ada tiga program 8.30 pagi uh, Hayati Quran Pagi tadi saya minta Allah tak sempat buat 6 petang Dan juga 11 malam insyaAllah Setiap program lebih kurang 30 minit Maka jemput sahabat-sahabat bersama Terima kasih yang komen Yang share Yang uh, bagi gift Yang tag rakan-rakan Moga Allah balas semua dengan sebaik-baik kebaikan dan ganjaran. Icha caca Cha Haifa Najwa Salmah Jafri kemudian Haifa Najwa Wan Isa Kak Lamsu Asia Jamila Zainal Abidin Siti Maria Fatima Azara Abu dan juga semua sahabat-sahabat dan Rosilawati Yahya Asia Hussein. Terima kasih semua. Jumpa lagi esok pagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.